Semua Ma'had Tahfiz yang tidak berdaftar dan tidak memenuhi syarat yang telah ditetapkan akan ditutup. Timbalan yang di-Pertua Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang, MUIP, Datuk Seri Wan Abdul Wahid Wan Hassan berkata, ia penting demi keselamatan anak-anak tahfiz. Menurutnya lagi, pihak MUIP bekerjasama dengan pelbagai agensi bagi menerangkan standard yang ditetapkan khususnya berkaitan keselamatan kepada Ma'had Tahfiz di seluruh negeri ini. Selepas itu, kita telah bagi peluang ini, kita akan ambil tindakan kepada yang tidak comply. Yang tidak memenuhi syarat, kita akan tutup. Kita akan paksa tutup. Kerana dia melibatkan keselamatan orang dan juga takut menyeleweng dari segi silabus lah, sukatan pelajaran dia. Sementara itu, beliau menegaskan pihaknya berharap setiap Ma'had yang dibina tidak hanya mengharapkan sumbangan orang ramai. Beliau mengulas isu 6 pelajar Ma'had Tahfiz yang didakwa diliwat seorang lelaki yang sering menghulurkan derma kepada sebuah pusat tahfiz di Kuantan.